And I found it a very nice country, very secure. Very beautiful. It's an interesting place to be, so many different cultures. English is widely spoken and very, very good. Layback, lifestyle. Weather and so many good golf courses. We feel as though we're very lucky to be here. I like Malaysia. I like Malaysia. I love it. Love it. Yeah. Bismillahi kalimatu Allah wa maqalatu. What do you like best about Malaysia so far that you've seen? Probably the people. People, friendly, very nice. People are very kindness. Good feeling. Nice people, very friendly. Malaysian people. Yeah, I like. Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-a'zam al-ajall al-akram. Did you notice how there are many religions here? Oh yes, this is the most important thing in Malaysia. There seems to be a bit of a melting pot, but it seems to work. It's nice to be in a place that has religious diversity, and that I think is important. We see a Muslim or non-Muslim, they are living together in peace, which is a good one. This is very good, very good thing. Respect each other in Malaysian, that's right. So glad to come to here. Kalau berdasarkan kepada perlembagaan negara kita, Islam sebagai agama rasmi, tetapi agama-agama lain boleh diamalkan. Ini menunjukkan toleransi kita terhadap agama-agama lain selain daripada Islam untuk hidup bersama di dalam sebuah negara Malaysia ini. Malah dari segi perspektif Islam sendiri pun, Islam tidak menghalang. Lakum dinukum waliyadin, disebut di dalam Al-Quran, kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Jadi Islam membenarkan orang lain, bangsa lain, agama lain untuk diamalkan. Sebab itu pilihan kamu. Jadi kita di Malaysia hari ini, Alhamdulillah, dengan semangat yang ada dan juga persefahaman yang wujud, membenarkan dan memberi kebebasan kepada agama-agama lain untuk diamalkan. There is a federal fatwa in Malaysia saying that Syiah is not allowed. الحكومة الماليزية هي الحكومة الأولى في الدهر التي أعلنت رسميا كفر الشيعة. Fatwa-fatwa daripada para ulama, pandangan-pandangan ulama agak keras. Dari Syiah. Terhadap Syiah. Negatif. Yeah. There are also consistent raids and harassments, intimidations in Kedah and other states as well. Depa naik dipaksa berjalan sehingga ada yang penat pun, ada nak ambil ubat pun tak dibagi, dipaksa-paksa tolak-tolak budak-budak. Perkara-perkara provokasi fitnah ini boleh mengakibatkan seperti apa yang kita lihat di luar negeri, membawa kepada perkara-perkara tersebut. Amirul Mukminin berkata bahawa kalau begitu maka bersiaplah dengan tiga ujian, iaitu penentangan daripada pihak kerajaan, penentangan daripada masyarakat dan penentangan daripada keluarga. What has the Malaysian Shias done? What crimes have they perpetrated to the level that Shiism have become such a has become the enemy of the state? Gini lah. Ni balik pada grand design juga. Yasir habibillah salatul عسكري وصاحب الزمن هم أهل البيت يا محمد حبيبي ربي قدم وعلي و...
So Malaysians have a tolerance for Hinduism, Buddhism, as long as it's not Shiism? No, I don't agree with that statement. Yes, we have a tolerance with the Hinduism, Christianism in Malaysia, and also we have a tolerance to the Muslim of the other side. We have no problem with that. What the I would say the international community sees the persecution of Shiaism in Malaysia is not true. It's been blown out of proportion. The Fatwa Committee of the National Council for Islamic Affairs in Malaysia determined that all Muslims in Malaysia should only follow the teaching of Islam, which is based on the beliefs of Sunni Islam. Mazhab yang di Malaysia yang kita pegangi sehingga hari ini adalah mazhab Syafi'i. Kalau itu di Malaysia secara amnya, khususnya di negeri Kedah, Syafi'i. Ini yang termaktub secara kita kata secara legalnya di sisi undang-undang di negeri Kedah di bawah enactment pertubuhan negeri Kedah. Itu termaktub dalam enactment ya. Kedah sejak awal kewujudan enactment negeri Kedah itu sendiri. Dah sebut dah. Yeah, it's true that we have a fatwa. It's a degree from our ulama who are knowledgeable in Islam that says that I wouldn't say they ban totally outright, but they are putting a constraint. They can practice, they can profess their Shiaism in Malaysia, but in a way that it won't be in an open area or in an open scenario, because we have been practicing Sunnah as our main theology in Islam. So when you put Shia, which sometimes contrary to whatever the follower Sunni has been doing before this, there bound to be some misunderstanding. Jadi antara pertuduhan mereka apa? Antara pertuduhannya ialah mereka nak membuktikan kita seorang Syiah, sedangkan kita sudah mengisytiharkan diri kita sebagai seorang yang Syiah, Imamiyah Ja'fari. Jadi ya. Bila sampai ke mahkamah, ni apa cerita? Sampai di mahkamah, mereka bacakan berbagai-bagai pertuduhan kepada kita. Ingat ya. Tak apa pertuduhan lain? Okay. Salah satunya ialah memiliki buku-buku Syiah yang mana boleh mengaitkan kita ini adalah seorang Syiah. Menyimpan buku-buku Syiah yang boleh mengaitkan kita ni sebagai seorang Syiah. Okey. Memiliki turbah, tempat sujud. Kan? Saya katakan perkara ini adalah satu yang terkeliru dan berniat jahat. Kerana di dalam mazhab sahabat kita Ahli Sunnah sendiri terdapat sujud-sujud di atas tanah. Untuk negeri Kedah ada rang undang-undang kesalahan jenayah. Ya. Boleh Ustaz Syekh terangkan? Ya, kita rang undang-undang ni baru saja diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri, iaitu mana-mana yang bertentangan dengan fatwa, yang bercanggah dengan fatwa boleh diambil tindakan lah. Kita melarang sama sekali. Lalu apabila kita merujuk kepada fatwa, fatwa kita menjelas mengatakan kita melarang sebarang bentuk penyebaran dan dakwah ataupun da'yah daripada Syiah, mana-mana pegangan Syiah sekalipun. Jadi tentang apa pula apa adakah menjadi kesalahan jenayah syariah kalau seseorang itu menganuti fahaman Syiah di Kedah? Ya. Boleh diambil tindakan dan menjadi satu kesalahan. Kerana rang enactment undang-undang itu menyatakan saya tak ingat bunyi macam mana tu. Boleh diambil tindakan lah yang melanggar fatwa. Jadi mana bukan saja khusus kepada Syiah, tetapi mana-mana fahaman, mana-mana aliran yang bercanggah dengan pegangan i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. I think it's extremely strange, the situation in our country where we have essentially a state that tries to monopolize not only the religion of Islam, but to the extent of defining its own version of what Islam is.
failing to realize that the world of Islam is extremely diverse. It must be sanctioned or with the permissions of the state ruler, or in case of federal Majlis Fatwa Kebangsaan, it is must be sanctioned by the Yang di Pertuan Agong and the Conference of Ruler. And in order to get it enforced, it must be gazetted by each and every state assemblies. Otherwise, it's going to be a legal opinion by Muslim scholars. It's going to be a personal legal opinion by local Muslim scholars on local current issues. Sultan, Baginda Sultan sebagai ketua agama, dia simbolik ke apa? Memang berperanan. Berperanan? Ya. Sebab dia ketua agama, dia yang menentukan dan menyusun. Secara umumnya, Baginda mengetahui perjalanan hal ehwal keagamaan negeri. Maknanya, kalau kita di Jabatan Mufti, segala yang berkaitan dengan hal ehwal kefatwaan hendaklah dipersembahkan kepada Tuanku. Jadi kita maklumkan kepada Tuanku fatwa apa-apa berkaitan isu ataupun permasalahan yang untuk nanti digazetkan kepada orang awam, dipersembahkan dulu kepada Tuanku untuk Tuanku melihat akhirnya perkenan. The fatwa itself is totally different from the few previous fatwa. For example, fatwa against Arkam. There's a group called Arkam. And fatwa against the group related to Kasim Ahmad, anti-hadis. So the word used in that first two fatwa, that particular notion, that particular value, whatever lah in it, is against the principle of Islam. Something like that. Bertentangan dengan akidah Islamiah. But as far as this fatwa against Syiah is concerned, the words used is totally different. It's not against akidah Islamiah. The words used is against akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang kita pegang selama ini adalah satu, dan kita mana-mana akidah yang bercanggah ataupun bertentangan dengan akidah Ahli Sunnah ini, kita tidak benarkan. The fatwa states at least 10 reasons why the council was saying that Shiah are not in line with Sunni. Among others, the first one is that they have something like additional terminologies in the Shahadah. Right? The last one, they are something like beating themselves during 10 Muharram, Karbala event, something like that. And subsequently, after that particular paragraph, the fatwa goes on saying that maka dengan ini, so whoever uphold or follows this particular notion, the pronouns there, fahaman ini. So that's the words in bahasa, ini mean this particular notion. So meaning that, that fatwa have specifying the general principle. Alright? So meaning that if you happen to uphold or you are the followers of that particular notion, you are the one who they said as against the akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. But it so happens that maybe it's something wrong with their drafting lah. As far as the following sentence of that fatwa is concerned, the subsequent sentence of that fatwa is concerned, it states that maka dengan itu orang-orang Islam tidak dibenarkan menyimpan apa-apa buku cetakan, something like that, I mean documentation which related to Syi'i. So the pronouns of pahaman ini happen to be deleted or missing. So legally speaking, as you said, once you have specifying the general principle, you cannot later on take it as a general anymore. You have to, you know, specifying it throughout them. Malaysian Christian have been professed their religion, the Hinduism, the Buddhism, I would say
they are only practicing their religion. It's got nothing to do with the Muslim in Malaysia. So in a way, it won't hurt the Muslim when the Christian practice their belief. But the problem with Shia is that when they say that they are Muslim, but sometimes their belief, one of rare occasion, one or two, their belief contrary to the Sunnah. What like is the Sunnah? Like what, for instance? Well, I cannot go very specific, because when I say their belief is not true, sometimes it can be true. The Shia can be true. The Sunnah is not true. But I'm trying to put an analogy to it. Sometimes, because the Christian is, the separation between Muslim and Christian is, we know there is a line to it. But the Shia and the Sunnah, there's no a line of separation. So the other sect can get hurt easily if it is done in an open manner. Saya ingin menambah sedikit. Pengikut-pengikut Syiah di Malaysia khususnya, saya tak katakan di sebelah Tanah Arab ataupun di sebelah Parsi dan sebagainya, di Malaysia, pengikut-pengikut Syiah di Malaysia ini, saya yakin mereka lebih menjadi ikutan daripada memahami sebenar hakikat. Hanya ikutan, tak memahami pun apa itu Syiah yang sebenar, doktrin Syiah yang sebenar, i'tiqad Syiah yang sebenar yang mendalam, hanya menjadi ikutan. Jadi mudahlah untuk terjebak mengikut kumpulan Syiah ini. Ya ahla baitin nubuwwah wa rahmatullah. Antara ciri-ciri penting dan besar dalam pegangan orang-orang Syiah ini, mereka berpusatkan kepada, fokus kepada Sayyidina Ali dan keturunannya yang lebih berhak menjadi khalifah selepas kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rahatil atyar tashdu fi liyalil maulidi. Fatimah yang bermulanya, kemudian apabila Sayyidina Ali kahwin dengan Fatimah, jadilah Sayyidina Ali ini menantu kepada Nabi. Pada masa yang sama, sepupu Nabi, dan lahirlah Hasan Hussein. Jadi mereka tu ahlul baik lah. Ahlul baik. Saya Wahida, saya telah mengamalkan Ahlul Bait ni sejak dari tahun 1998. Masa tu saya membaca tentang buku-buku yang saya cari dapat sendiri di kedai lah. Jadi rajuk buku tu Fatimah Az-Zahra. Jadi saya, walaupun saya tak mengenali lagi Ahlul Bait, tapi dari segi pembacaan saya tu, saya dapat melihat kelebihan Ahlul Bait Nabi berbanding dengan sahabat. Seorang ustaz dalam penjara itu telah datang dan dia berkata kepada saya, dia nak berjumpa saya untuk bercakap sesuatu. Saya pun telah bersedia kan. Saya katakan kepada dia, adakah ustaz nak jumpa saya? Dia cakap, ya. Jadi apa masalahnya ustaz? Jadi katanya, adakah saudara seorang Syiah? Saya katakan, ya. Saya seorang Syiah, Imamiyah Ja'fari. Imam 12, kata ustaz. Jadi saya katakan, ya, Isna Asy'ariyah. Jadi dia katakan bahawa adakah Imam 12 lebih tinggi daripada para sahabat? Saya katakan kepadanya bahawa Imam adalah lebih tinggi daripada semua, umpama bumi dan langit. Kenyataan saya mengejutkan beliau dan seluruh badan. Jadi saya, dari bacaan saya tu, saya dapat melihat dari keakraban, bagaimana kelebihan Fatimah Az-Zahra ni berbanding dengan wanita-wanita lainlah, dan juga bagaimana perjuangannya jugalah
Jadi dari segi itu saya dapat menerima Ahlul Bait ni secara senang. Jadi dia katakan kepada saya, adakah engkau memiliki hujah yang mengatakan bahawa imam adalah lebih tinggi daripada yang lain? Saya katakan bahawa dengan satu ayat yang daripada ayat-ayat, ratusan ayat mengenai Ahlul Bait, saya keluarkan satu ayat sudah cukup membuktikan bahawa Ahlul Bait para imam adalah lebih tinggi daripada yang lain. Dia kata cuba awak kemukakan. Saya katakan kepada dia bahawa dalam Al-Quran Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, innama yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Innama, saya seorang awam, seorang petani, bukanlah seorang ustaz. Tapi ustaz adalah seorang ustaz yang mempelajari khusus mengenai agama. Bukankah perkataan innama sesungguhnya itu adalah satu penegasan daripada Allah Subhanahu wa taala? Innama, dia katakan bahawa innama itu adalah satu penegasan. Kalau begitu, Allah telah menegaskan sesungguhnya aku ingin menghapuskan kenistaan di kalangan kamu wahai ahli rumah Nabi, Ahlul Bait. Dan aku akan sucikan kamu sesuci-sucinya. Siapakah ahli rumah Nabi? Semua orang memahami bahawa ahli rumah Nabi adalah Ali, Fatimah, Hasan dan Husin. Kalau kita nak melebihkan yang bukan aspek keturunan, mereka ini mempunyai kelebihan daripada sahabat lain, saya rasa tak tepat. Kerana Nabi sendiri memuji Sayyidina Abu Bakar. Nabi juga pernah memuji Sayyidina Umar. Banyak persoalan yang berhubung dengan Ali bin Abi Thalib alaihi wasallam. Di antara hadisnya yang diterbitkan oleh At-Tirmidzi dalam Sahih pada jilid yang kedua halaman 298, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rahimallahu aliyya, Allahumma ajiril haqqa ma'ahu haisudar." Allah menasihi Ali, wahai Tuhan kami, kata Rasulullah, beredarkanlah kebenaran bersama dengan Ali. Ke arah mana Ali beredar? I've been digging a few pantuns that I can see has contained a heavy Shia elements. This is a very famous pantun, considered pantun agama or religious pantun, and being read by many, and being collected by Dewan Bahasa dan Pustaka, formal institution for the language and Malay literature. The pantun says, ada berempat sahabat Nabi, ada seorang jadi khalifah, Abu Bakar, Omar, Osman dan Ali, Sayyidina Ali, suami Fatimah. The translation: there are four companions of the Prophet. There was one Caliph, Abu Bakar, Umar, Usman and Ali, Sayyidina Ali, Fatimah's husband. There was one Caliph, not four Caliph. There was one Caliph, Abu Bakar, Umar, Usman and Ali. But who? Sayyidina Ali, Fatimah's husband. So that means that how old was this pantun? How old? I mean, we can never know. Pantun is anonymous. We don't know who write it, who from which era is it. But this pantun is considered old. Orang Cina akan kata macam mana pula dengan surah apa tu? 33:33. Dan kami ingin membersihkan kamu, Ahlul Bait, sebersih-bersihnya dari dosa. Inilah kekeliruan yang terdapat dalam fahaman Syiah. Jadi sebenarnya kekeliruan ini yang menjadi antara, kita kata, implikasinya boleh mencetuskan perbalahan. Jadi apabila mereka mendakwa bahawa mereka akan membersihkan Ahlul Bait sebersih-bersihnya, saya rasa merujuk kepada pembunuhan Sayyidina Hussein. Itu apabila berlaku sedikit kekeliruan di mana Hussein dalam perjalanan ke sebelah Iraq itu,
sampai di Karbala berlaku pembunuhan. Saya Hatiyah binti Muhammad Taib, berasal daripada Taipei. Saya sudah pun berkahwin, mempunyai 4 orang cahaya mata. Pada peringkat awal, saya berumah tangga dengan Tuan Hadi Ismail. Saya belum Syiah lagi lah. Satu, cuma saya tengok pada diri dia, waktu solat. Saya pada mula terkejut juga tengok keadaannya. Lepas tu, walau-walau macam mana pun saya tengok keadaan dia, tapi saya tidak satu dari tekanan pada saya. Tapi walau macam mana pun, saya tetap mencari sambil membaca buku. Selalu saya dapat satu sebuah buku mengenai keluarga Rasulullah. Bila membaca buku di situ, kisah-kisah para imam, 14 maksumin, satu peristiwa yang sangat menyayat hati mengenai Imam Hussein yang peristiwa di Karbala. Di situlah hati terpaut sedang cucu Rasulullah dibunuh dengan begitu kejam dan pengikutnya itu dizalimi. Sehingga Bibi Zainab pun dizalimi cucu Rasulullah. Itulah mula-mulanya saya mengenali tentang Ahlul Bait. Sebenarnya siapa yang membunuh dan menyerang Sayyidina Hussein? Siapa? Daripada kalangan Syiah juga. Ini jelas dalam sejarah kalau kita boleh baca. Puak-puak yang mendakwa kononnya membela Sayyidina Ali. Tetapi akhirnya menyerang dan membunuh Sayyidina Hussein. Buat Syiah siapa pembunuh dia tu? Saya tak ingat dia siapa. Saya tak ingat. Jadi yang... Tapi kumpulan yang sama. Ini yang pelik. Jadi berlaku kekeliruan yang jelas. Akhirnya mereka mendakwa kita akan membersihkan Sayyidina Hussein. Sedangkan Ahlus Sunnah pada zaman itu dan riwayat-riwayat sejarah mengangkat Sayyidina Hussein sebagai khalifah. Bersetuju Sayyidina Hussein sebagai khalifah. Tiba-tiba berlaku sebaliknya pembunuhan. Sayyidina Hussein dibunuh. Ahlus Sunnah dan masyarakat Islam secara umumnya menerima dan mengiktiraf tak mungkin dan mustahil untuk menikam dari belakang. Begitu. Jadi sebenarnya Sayyidina Hussein telah dilantik sebagai khalifah. Dan orang Syiah sendiri yang membunuh. Yang membunuh, ya. Tapi ketika tu ada Khalif Yazid, jadi dia itu yang membuatkan berlaku, kita kata berlaku kekeliruan yang nyata. Jadi mungkin Yazid telah dipengaruhi oleh kumpulan ini, puak ini. Puak mana? Puak Syiah ni. Maka berlakulah salah faham yang akhirnya Yazid mengeluarkan keputusan Hussein dibunuh. Jadi kita kena... Tapi macam mana dia boleh jadi khalif kalau Hussein sudah dilantik jadi khalif? Saya tak ingat tu sejarah tu, nak check balik lah. So, dalam perjalanan kan, dia dalam perjalanan ke nak berjumpa Yazid. Saya ingat yang tu saya nak kena check balik. Kikat Muhammad Hanafiyah is one of the famous hikayat, a novel, but old form. Hikayat means an old form of novel in the Malay world, particularly in Malaysia. Up until 1960s, Hikayat Muhammad Hanafiyah is still being read in mosque and surau, in madrasas, during Ashura. But in the 1970s, 1980s and 90s, suddenly Hikayat Muhammad Hanafiyah disappeared. The younger generation seems doesn't know what is Hikayat Muhammad Hanafiyah. Before, it was written in a Jawi script, sort of like an Arabic script, old Malay script. Hikayat Muhammad Hanafiyah is particularly a story on what happened in Karbala and what happened after. In fact,
it tells here how Muawiyah is born, and Yazid is born. Yazid is born, and it mentioned here that Yazid is illegitimate son of Muawiyah. So it go to that deep. Need to be aware, conscious, that during the fall of Malacca, the night before the fall of Malacca, and of Portuguese in 1511. Sultan Mahmud dictates his so-called soldiers and warriors to be prepared and to be awake, and they are ordered to read Hikayat Muhammad Hanafiya. Why on earth that Sultan Mahmud Shah ordered warriors to read Hikayat Muhammad Hanafiya to boost their moral? Why on earth Hikayat Muhammad Hanafiya have been chosen? So, kalau betul, kita cuma melihat dari aspek untuk memberi semangat je lah. Cerita yang berlaku pada Sayyidina Husin dan juga ahli rombongannya yang dibunuh di Karbala, jadi lebih kepada untuk memulihkan semangat dan menaikkan semangat para prajurit ataupun pejuang-pejuang. Bagaimana perasaan seseorang yang berjuang untuk menyampaikan yang hak dalam suasana yang kita kata getir, maklumat yang salah dan sebagainya. Kalau ia pun betul, kita cuma melihat dari aspek cerita untuk memulihkan semangat je lah. Dan tak ada unsur-unsur akidah pun di situ. Tapi dalam cerita tu maknanya Khalif Hussein tu memang dia ada hak lah, dia yang di jalan yang benar. Ya. Dan Khalif Yazid tu salah lah. Wallahualam, kita tak boleh nak kata. Dia yang dihantar untuk membunuh. Jadi kalau Khalif Hussein dia yang sah sebagai khalif, jadi kenapa boleh Yazid berpangkat khalif juga? Mungkin saya silap. Rasanya persetujuan masyarakat Islam ketika itu untuk mengangkat Sayyidina Husin menjadi khalif. Ha, kan? Sebab itu dia orang membawa Sayyidina Husin ke pusat pemerintahan Islam ketika itu di Iraq itu untuk bertemu dengan Yazid, bahawa masyarakat Islam keseluruhan mengiktiraf Husin sebagai akan dilantik sebagai khalif. Mungkin itu kot. Saya terlupa dengan tu. Jadi kalau itu dia hakikatnya, maknanya Khalif Yazid tu salah lah. Dia dah ambil kuasa dah. Wallahu a'lam, saya tak teliti dalam itu. Sebuah buku Islam di Nusantara khusus di tanah Melayu ini yang ditulis oleh Dr. Haji Abdullah Ishaq, bahagian terbitan bahagian Hal Ehwal Islam Jabatan Perdana Menteri ini. Di sini juga dinyatakan sejarah bila wujudnya mazhab Syiah Islam di rantau Nusantara ni, di Asia Tenggara ni, ianya kembali kepada lebih 1000 tahun dulu, yang mana daripada zuriatnya Rasulullah SAW, daripada keturunan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, daripada cucu beliau telah sampai ke sini dengan rombongan berpuluh-puluh orang berdakwah agama Islam di Nusantara ni. Jadi kenapa kita dianggap satunya negara yang mengharamkan Syiah ini? Kerana Syiah ini kita melihat berdasarkan sejarah dan juga realiti semasa, melihat kepada ancaman yang boleh membawa kepada ancaman keharmonian, bukan saja dari segi keharmonian hidup semasa tetapi akidah itu sendiri. Sebab dalam pegangan mereka, Syiah ini yang saya sebutkan tadi, iaitu yang klimaksnya adalah darah orang Sunni halal. Apabila darah orang Sunni halal, inilah kesannya, iaitu boleh melakukan
Sepa aja. Akan sampai ke satu tahap klimaksnya ialah mereka boleh membunuh yang dikatakan ahlus sunnah tu sunni. Fitnah di dada-dada akhbar, berbagai fitnah selama bertahun-tahun dilontarkan. Fitnah yang dahsyat sekali lah, mengatakan orang Syiah mengatakan di dalam tuduhan-tuduhan inilah antaranya mengatakan sehingga menumpahkan darah saudara ahli sunnah ini adalah satu perkara yang dituntut bagi orang Syiah. Ini semua adalah tuduhan-tuduhan yang tidak berasas lah. Bahkan ada yang mengatakan haji tidak wajib bagi orang Syiah. Jadi saya pun mengatakan ini perkara yang amat pelik lah, kan, kerana kita tidak ada perkara-perkara yang sedemikian ini, kan. Kita bukan mengambil tindakan untuk memenjara ataupun membalas dendam, melakukan provokasi ataupun menekan, menindas, itu di luar batasan seperti mana yang digariskan oleh Islam pula. Macam saya sebutkan tadi, kita menyampaikan kepada seluruh masyarakat awam dari pelbagai peringkat, terutamanya kepada pengikut Syiah khususnya di Malaysia, supaya kembali menilai semula fakta-fakta sejarah dan hujah-hujah kamu agar kamu boleh membezakan dengan jelas fahaman Syiah yang sebenar dengan Ahlus Sunnah yang sebenar. There's a huge wave of anti-Shi'ah that targeting the Shias. Suddenly the Shias became the Jews during the Nazi era. Apakah fahaman Syiah itu lebih berbahaya daripada Amerika ke? Apakah itu satu? Kita menganggap begitulah, ibarat macam musuh dalam selimut, ya, api dalam sekam, sebab kita tak nampak, dan mereka juga mengaku mereka beriman. Kita duka cita tentang apa yang berlaku, latest development, kejadian akhir di Syria. Ramai orang Syria terbunuh, dan Hizbullah daripada Lebanon Syiah telah masuk ke Syria membantu Hafiz al-Assad, membantu Assad, apa, Bashar al-Assad, untuk membunuh penduduk Muslim Syria, dan disokong oleh Iran, disokong juga oleh Syiah Bahrain dan Syiah Kuwait dan Syiah seluruh negara teluk bersatu dalam membunuh kaum Muslimin di Syria untuk mempertahankan rejim Bashar Assad. Kerana Bashar Assad ni Alawi pro-Syiah. Ini memberikan ingatan pada kita, walaupun kita mungkin memberi keuzuran kepada individu yang Syiah disebabkan kerana dia mungkin jahil dan tak tahu dan mungkin umpamanya, tetapi Syiah sebagai mazhab, Syiah sebagai mazhab kekal dalam sejarahnya dengan watak Syiah sentiasa menganggap dirinya asing daripada kaum Sunni dan menganggap mereka bagaikan agama yang asing, menunggu apa-apa kesempatan untuk membunuh kaum Sunni. Up to last year, there's a sermon, this is Friday sermon, calling all Muslims to unite for holy wars to eradicate Shias. They use the word eradicate Shias. Who gave that Friday's sermon in Malaysia? Where? Is a standardized sermon prepared by JAKIM, Jabatan Kemajuan Agama Islam Malaysia, Department of Religious Affairs,
under the Prime Minister's office. So this is a standard Friday sermon being read all over the country. Jadi kalau turis-turis Syiah datang, tapi kita mengambil kesempatan daripada tourism. Tourism orang Iran kan banyak datang Malaysia. Ya, betul. Jadi ini macam kita, mana tu? Kita tak tangkap sebab dia tourism, dia turis. Jadi dia datang, dia melawat. Boleh. Kita jelas, iaitu dari segi orang yang cuba menyebarkan. Kalau kita dapat tangkap, ada bukti yang kamu cuba menyebarkan, ketika itu baru kami, kita ambil tindakan. When Najib, the Prime Minister, goes to London, he portrays himself as a liberal who is seeking peace among the different madhab. But when he comes here, he lets a situation whereby, you know, the Shias are not feeling at peace. They are not feeling safe to go about, and always, you know, they are looking at their backs, fearing that there's somebody there waiting to arrest them. Don't you think it's quite sad and hypocritical? No, I don't think so. The Prime Minister is hypocritical when saying overseas Shia is welcome, Malaysia, we can live together. I don't agree that to say that the Shia followers in Malaysia is always, you know, very in a very dangerous situation, or they are afraid of something, a raid from the government. No, it's not happening. It happens once in a while only, but it's not an everyday occurrence. Ketika bulan Muharram dan kemuncaknya pada malam Ashura dan hari Ashura. Jadi malam itu kami didatangi oleh pihak JAIS, diserbulah, diserbu oleh pihak Jabatan Agama Islam Selangor. Setelah serbuan Ashura itu, di majlis Maulid Sayyidah Zahra juga berlaku serbuan. Selama beberapa tahun berlaku serbuan lah. Bahkan di negeri-negeri lain pun berlaku beberapa serbuan, seperti di negeri Perak, di Pahang berlaku penangkapan. Pengikut-pengikut Syiah ni membuat kenduri kesyukuran. Kita telah mengambil tarikh 8 dan 9 Mac untuk menyambut sambutan hari jadi Zainab Al-Kubra. Bukit Ijuk sebagai lokasi majlis. I see also a pattern whereby that the Shiites group, they submitted to the police declaration of where they will be gathering. Majlis itu pada 8 hari bulan, bermula 8 hari bulan, pada 7 hari bulan, maksudnya sehari sebelum itu, pada pukul 7 petang, saya telah buat laporan dengan setiausaha Syiah Imamiyah Jaafari Malaysia, iaitu saudara Nasir Saha, di balai polis yang sama. But it seems that the authorities take that opportunity to go and arrest them on that particular day. Di pertengahan majlis. Dalam keadaan begitu tak sempat lagi. Sekali lagi kami diserbu. Di kawasan lokasi itu. Dikelilingi oleh para polis-polis dan Jabatan Agama Islam. Polis daerah Selangor yang diketuai oleh ketua polis daerah. Atau mereka memaksakan semua bangun daripada situ, yang mana berlari masuk dalam rumah dengan keadaan ketakutan, semua dipaksa keluar. Seramai lebih kurang 114 orang, dan termasuklah anak-anak, ada yang berjerit pada daripada dalam keadaan ketakutan, dalam tak pernah berlaku peristiwa macam tu. Depa naik dipaksa berjalan, sehingga ada yang penat pun ada, nak ambil ubat pun tak dibagi. Dia paksa-paksa tolak-tolak budak-budak. Lebih kurang 18 orang kanak-kanak yang di bawah umur. Orang tua-tua di jalan lambat pun ditolak-tolaknya. Jadi kami dikatakan bahawa kami telah menyalahi fatwa dan dia akan dihadapkan ke mahkamah. Jadi kami sangat terkejut kerana polis telah menggunakan hujah syariah. Pihak polis mengangkut mengangkut semua-semua yang hadir itu, sebanyak 114 orang tu, sehingga pukul 4 pagi. Dan kita kemudiannya telah dihantar, telah ditahan di lokap Balai Polis Selangor.
Berapa orang? Seramai lebih kurang 114 orang dan termasuklah kanak-kanak di bawah umur. Ya, before the presence of the fatwa, such move cannot be done lah. But because of the fatwa, the authority start, you know, manipulating it. Keesokan harinya, kami tertanya-tanya apakah pertuduhan yang nak dihadapkan kepada kami. Tetapi setiap orang, setiap anggota polis berkata bahawa tidak ada pertuduhan yang akan dikenakan. Kalau mereka melakukan pula majlis dan sebagainya, itu ada unsur-unsur penyebaran. Sebab kamu berkimpun, berkumpul untuk melakukan sesuatu. Makluman kita kepada Balai Polis Lama sehari sebelum itu telah menyelamatkan kita daripada dikenakan pertuduhan Perhimpunan Arab. When you hold a majlis, a Shiah event in an enclosure, it's for their members only, it's for their followers. True, but you have to remember the area, the Muslim, basically 95%, 90% is a Sunnah followers. Somehow or other, these majlis will, you know, go out. They know, the Sunnah followers know there are a Shia majlis at the particular occasion. So if these are let to be going on without any constraint by the government, it will create a problem. Because we have seen, it will create a problem when there's an open clash between these two sects. Apabila peristiwa yang berlaku ni, depa mari tanya. Depa mari tanya, depa tanya apa bos apa, depa semua dah masuk ke lokap. Depa takut kok dengan abang ni termasuk sama. Tak ada apa, insya-Allah. So what has happened? Once they were reading stories of Karbala during the battle with the Portuguese, and when they are commemorating the tragedy of Karbala, now the authorities raid them. This is a good question. Before 25th September 1984, Jafari is considered equal school of thought, just like Shafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki in Malaysia before 25th September 1984. But after that, the committee, Fatwa Committee meeting of Malaysia, decided that the Zaidi and Jafari school of thought from Shia are not anymore accepted or can be practiced in Malaysia. In addition, 10 years after that, 1996, around 10 years after that, 5th May 1996, the Fatwa Committee of the National Council for Islamic Affairs in Malaysia determined that all Muslims in Malaysia should only follow the teaching of Islam, which is based on the beliefs of Sunni Islam. This is 1996. Now, what happened? Prosedur pernikahan Jabatan Agama Islam, kita perlu isi borang. Kemudian bila kita isi borang, kita hantar kepada Jabat Agama. Kemudian bila borang tu sampai dekat Jabat Kadi telefon saya dan minta saya datang berjumpa dengan dia. Thank you.
bila saya berjumpa dengan Tuan Kadi, Tuan Kadi kata kalau mana pada zahirnya masih berkata bahawa kamu seorang Syiah, maka saya tak boleh sign. Macam mana dia tahu anak bukan Syiah? Katanya melalui kata-kata ramai, mulut orang yang ramai kata dia. Jadi saudara mana perlu ke mahkamah, dan di sana nanti baru diputuskan bahawa saudara mana tak boleh menjadi wali, dan yang boleh jadi walinya ialah datuknya, barulah boleh datuk menjadi wali. Mahkamah syariah. Kata Tuan Kadi. Jadi saya katakan kepada dia, adakah satu pilihan yang lain? Dia kata ada. Kalau daripada mulut saudara mana mengatakan bahawa saudara mana adalah seorang Sunni, maka saya akan sign lah orang ni. Jadi saya katakan kepada dia bahawa sesungguhnya saya daripada dulu, kini dan selamanya adalah seorang ahli sunnah yang sebenarnya. Maka dia pun kata, okey, itu saja saya nak dengar. Jadi dia pun sign borang pernikahan tu. Jadi sebagai seorang peniaga, kalaulah orang tahu bahawa bagaimana itu Syiah, mungkinkah mereka, ramai orang yang terkeliru dan menyebabkan efek negatif pada bisnes, macam mana? Saya rasa dalam suasana kekeliruan ini sudah pasti, kerana kita bukan setakat kita tak boleh mewalikan anak kita, tetapi kita juga sembelihan kita juga tak boleh. Sembelihan kita adalah haram, dan katanya apabila kita berjaya menikah anak kita, maka seluruh kampung tu akan memperolehi dosa. Dan kita sekiranya seorang Syiah itu mati, dia tak boleh dikuburkan di kuburan ahli sunnah, kerana mereka adalah orang-orang yang telah sesat. Ni cerita sikit, dah jadi Syiah ke dua orang ni? Belum lagi? So, apa? Baru saja. Dengar-dengarlah. Dengar dari siapa? Mak bapak? Oh, mak bapak dah Syiah dah? Dah. Jadi belum buat pilihan lagi lah. Masih ada option lagi untuk bebas, untuk menilai sendiri. Oh gitu. Jadi rasa-rasanya macam mana? Apa yang dengar negatif-negatif banyak kan? Habis tak suspend? Suspend? Itu yang duk fikir tu. Adik-adik lain macam mana? Dah Syiah? Tapi kita dua ni belum lagi lah. Saya dah. Dah? Saya rasa tersisih sikit lah. Tersisih sikit lah sebab pelajar-pelajar ada juga yang pernah apa mengejek-ngejek saya lah. Syiah macam tu lah. Nanti kalau jadi Syiah macam mana? Kawan-kawan sekolah macam mana? Tak tahu. Tapi ada dia pun bising-bising lah. Cikgu kami ada. Cikgu kami ada bising-bising dekat Syiah. Jadi kena buat apa? Kena diam-diam je lah. Diam, tak tahu. Jadi bila dengar negatif-negatif tu buat tak tahu je lah. Kawan-kawan tak ada yang positif ke? Yang okey gitu? Tak ada. Tak ada langsung? Susah lah. A headmaster of school during a speech, during assembly, school assembly, in his speech, this headmaster bluntly says that if you're a Shia and you believe Shia, this is being addressed to small kids in primary school, you might as well climb a tall building and jump from up the roof. Do you know that most of the Shia are doing taqiyah? Taqiyah? Most of them are doing taqiyah. Taqiyah is dissimulation, not showing, not professing your Shiism. And you know why it happens? It happens because of fear. So, how do you say it? What do you say to that?
Well, is the action taken by the Shia followers? Maybe they feel that when they perform taqiyya, meaning that they won't profess it openly, their belief is their decision. It's their decision, maybe because of the surrounding, the scenario. But I don't think so it's correct for them to do that, to say that they fear of the government action. It's not correct. Okay, I'm telling you that they're doing taqiyya out of fear. If let's just assume that they're doing taqiyya out of fear. Yeah, okay. If a group of Muslims, if a group of Shia minority living in a community where the majority is Ahlul Sunnah, and out of fear they are doing taqiyya, what would that mean to you? Well, it's true. Well, as I said before, Shiaism in Malaysia is something very new. And I would say the taqiyya by the Shia followers is because of the current scenario. So you have faith that the government does not, you know, intend to hurt the Shia community. But this is a country where just recently somebody was arrested for posting a negative comment on Facebook, right? Yes. Whereas the things that are said about the Shia are said in the newspapers and also on television. You know, we've been to the bookshops here where you sell books, you know, vilifying Shiism and Shias. So why has no action been taken? Yeah, it's true. When you mention, when somebody mentioned seditious in a Facebook, I would say, I pick an example, they say something radical about the Sultan or the kings in Malaysia. It's a very sensitive issue. And it's true that when you say something that's not true, but you have to remember that the writings in the newspaper, they are not ridiculing Shiaism. They're just writing that affects that some of the belief are contrary to the Sunnah. I wouldn't say that they are ridiculing the Shiaism, no. When you write in the newspaper, you ridicule Christianism, I will guarantee that you'll be hauled up for the under the Seditions Act. So, depend on how you read the newspaper articles. Itulah macam muta'ah. Tauan boleh muta'ah dengan cucu. Apa lelaki boleh muta'ah dengan isteri orang. Pernah kak dengar dalam satu siaran radio mengatakan macam tu. Apa ni, Tok Wan muta'ah dengan cucu. Lalu astagfirullahalazim, rasa paksaan tu geram datang. It is strange, of course, having a novel adapted to film that normalized rape, not being banned but glorified and became box office. At the same time, my novel was banned because central character has an interest on other kind of Islam. Last novel to be banned in Malaysia is in the 1920s. Pasako's novel in the 1920s banned by the British. I have one novel banned by Interior Minister, but I have also four other works being banned by the Islamic Affairs Department. So I have five works together being banned in Malaysia. Okay. It's a record. You're the most banned. I should get a Guinness Record. I'm the most banned author in Malaysia.